belajar tentang bacaan jam. Okay? So, awak boleh tanyalah kawan awak menggunakan kam sa'ah yang bermaksud pukul berapa. Kam sa'ah pukul berapa. Okay? Jawapannya ialah, contoh, as-sa'ah al-thalithah wa nisfu zuhran. Ha, pukul, sa'ah ni pukul al-thalithah tiga wa nisfu dan setengah. Ha, maksudnya pukul tiga setengah. Ha, zuhran tengah hari ataupun petang. Ya, zuhran. Okey. Sa'ah al-thalithah wa nisfu zuhran. Pukul tiga setengah petang. Okay, antara tiga dan setengah ni awak perlu letakkan huruf waw. Waw. Okay, kita tengok bacaan jam yang lain. Al-wahidah, satu. Al-thaniyah, dua. Al-thalithah, tiga. Al-rabi'ah, empat. Al-khamisah, lima. Al-sadisah, enam. Al-sabi'ah, tujuh. Al-thaminah, lapan. Al-tasi'ah, sembilan. Al-ashirah, sepuluh. Al-hadiyata asyrah, sebelas. Al-thaniyata asyrah, dua belas. Okey, perhatikan bacaan jam bunyinya agak berbeza dengan nombor biasa, ya. So, awak kena hafal juga untuk bacaan jam ini. Okey, bunyinya dia lebih kurang tapi berbeza, okay, dengan nombor-nombor yang kita belajar sebelum ini. So, kalau awak nak cakap pukul satu, mulakan dengan perkataan as-sa'ah, kemudian satu al-wahidah. Okay? Kalau awak nak gabungkan dengan pukul satu setengah, as-sa'atu al-wahidah wan-nisfu. Bolehlah tambah zuhran ke. Okay, boleh. Kalau tak nak tulis pun tak apa. Okay, so kita terus kepada sedikitnya di muka surat 125 ni tentang perkataan tamam. Tamam ni maksudnya tepat. Contohnya pukul satu tepat. As-sa'ah al-wahidah tamaman, mim alif ada tanwin, tamaman. As-sa'atu al-wahidah tamaman, pukul satu tepat. Okey, kalau pukul satu suku, as-sa'atu tadi al-wahidah wa, wa tambah wa, wa ar-rubu', wa tambah wa ke depannya, wa ar-rubu', satu suku. Satu setengah, as-sa'atu al-wahidah wa an-nisfu, ni. Okey, tambah wa jugalah. Okey, seterusnya kita tengok illarubu'. Illarubu' ni maksudnya kecuali suku. Apa benda ni kecuali suku ni, ya? Okey, kecuali suku ni saya kena terangkan dengan lebih lanjut di GM lah. Okey, nanti kita jumpa balik lah tentang illarubu' ni. Okey, cuma saya boleh terangkan sedikit kat sini. Illarubu' ni maksudnya kecuali suku. Maksudnya kalau awak nak cakap pukul 1.45, 1.45. Okey, tapi awak tak boleh mulakan dengan al-wahidah, ya. Awak kena mulakan dengan as-thaniyah. Okey, as-sa'atu as-thaniyah illa rubu', gitu. Awak kena mulakan dengan nombor selepasnya. Awak nak cakap ni pukul 1.45. Okay, tapi awak kena mulakan dengan nombor selepasnya. As-sa'atu as-thaniyah wa illa ar-rubu'. Pukul 2 kecuali 15 minit. So awak kena main tolak tambah. Okay, tolak. Pukul 2, as-sa'atu as-thaniyah illa ar-rubu'. Pukul 2 kecuali 15 minit. So tolaklah 15 minit. Dia akan jadi pukul berapa? 1.45. Tapi awak kena cakap nombor 2. As-sa'atu as-thaniyah illa ar-rubu'. Thaniyah illa ar-rubu'. Kecuali 15 minit. Pukul 2 kecuali 15 minit. Jadi tolak 15 minit, dia akan jadi 1.45.